Saya telah diberikan taklimat oleh Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara. Tren semasa ini menunjukkan kes-kes positif COVID-19 yang baru masih berlaku. Tren ini dijangka akan berterusan untuk beberapa ketika sebelum kes-kes baru mula menurun. Dan ini menuntut kerajaan untuk meneruskan perintah kawalan pergerakan bagi satu tempoh masa yang lebih lama. Sehubungan itu, kerajaan telah memutuskan tempoh perintah kawalan pergerakan akan dilanjutkan sehingga 14 April 2020.